Saya sampai di lokasi ni uh, dalam lebih kurang jam 8.20 lah Dan ketika itu saya nampak beberapa uh, penahanan telah dibuat lah Terhadap kawan-kawan kita ni Pada saya kebebasan berhimpun ni uh, dijamin oleh perlembagaan Dan saya tidak fikir mereka yang menganjurkan Uh, perhimpunan sebegini akan menimbulkan masalah ataupun menimbulkan kekacauan dan sebagainya. Kita berhimpun ni dengan niat yang baik. Sebab kita nak berkata benar. Ya, kita nak bagi tahu yang salah itu salah, yang benar itu benar kan. Jadi tidak sepatutnya perkara ini dihalang. Tetapi kita nampaklah tadi ya beberapa orang pada mereka telah ditahanlah dan saya fikir perkara ini bukan saja bercanggah dengan perlembagaan pada masa sama bercanggah dengan sistem demokrasi itu sendiri dan saya harap pemimpin tertinggi negara kita apabila mengeluarkan kenyataan ya, mereka yang terlibat dalam perhimpunan akan dihumban ke dalam penjara pada saya kenyataan ini tidak sepatutnya keluar daripada seorang pemimpin yang bernama negarawan kita sepatutnya meraihkan ya, perhimpunan sebegini dan saya tidak fikir dia akan menyembuhkan masalah uh, kepada keselamatan dan sebagainya lah. Hmm. Apa apa ni penangkapan tadi nampak ke ganas ke nampak macam mana? Uh, sepanjang pengamatan saya lah kan nampak macam adalah ya, uh, pendekatan kekerasan digunakan dan pada saya sepatutnya perkara itu tidak sewajarnya berlaku kan. Kita hanya nak bagi tahu sesiapa yang melanggar undang-undang kan. Ya, maka contohnya isu yang sedang kita perkatakan ya rumah ibadat uh, tidak sah tarah, tak boleh kata haram kan ni. <laughs> ya, yang saya geram lagi eh uh, nama saya pula dipetik dalam parlimen oleh haram jadah ni. Oh. <laughs> kita dia dilarang guna perkataan haram kan. Hmm. Ada seorang seorang haram jadah ni pula hmm. memetik nama kita tidak semena-mena di dalam parlimen kan. Kita salah apa kan? Kita hanya menjalankan tanggungjawab kita sebagai Uh, rakyat Malaysia kita hanya berkata benar, kita hanya berkata berfaksi kan kepada sejarah. Kalau kita melihat pada sejarahlah, ya, tentang rumah ibadat apa tu tak sah taraf ni. Ya. Uh, kalau kita tengok dari segi sejarahnya, ketika British bawa imigran ini ya, bekerja di ladang-ladang dan sebagainya kan. Dan kita tengok kenapa British membenarkan mereka membuka sekolah. Uh, membina rumah ibadat sebab mereka ini adalah imigran bersifat sementara hmm. maknanya selepas itu dia akan dihantar balik hmm. sebab itulah tidak timbul mengatakan sejarah 100 tahun 100 lebih tahun dan sebagainya kan mereka mengatakan apa uh, bahawa rumah ibadat telah lebih pada uh, 130 itu semua bersifat sementara sebab mereka ini akan dihantar balik hmm. sebab itu apabila mereka tak mau balik dan mereka nak duduk di sini bila nak duduk di sini kan nak tinggal di sini no. apa <laughs> bila mereka nak, nak tinggal di sini itu pun bersifat sementara. Sebab itu menjadi tanggungjawab mereka sebenarnya untuk membeli tanah itu untuk mendapatkan pengiktirafan ke atas rumah um, apa tu sembahan mereka itu. Tetapi perkara itu tidak berlaku. Akhirnya. Ya. Yeah. Selepas kita merdeka, perkara ini terus berlaku, betul tak? Hmm. Dan mereka yang lebih teruk lagi mendirikan rumah sembahan mereka di kawasan ataupun di tanah yang bukan kepunyaan mereka. Di tepi sungai, di tepi tasik, di rizab longkang, tanah orang lain dan sebagainya. Ini yang kita nak bagi tahu. Kita nak bagi tahu di segi sejarahnya dan apa yang tidak betul. Dan kalau ini pun tidak boleh, dan dikatakan sensitif siapa lagi nak tegur sebab benda ini berlalutan ya sepatutnya yang menjalankan kerja ini adalah penguat kuasa ya, PBT, Majlis Perbandaran Dewan Bandaraya, pemimpin negara kita, sebab mereka telah melanggar peraturan, betul tidak? Sebab awal-awal lagi tindakan telah diambil tetapi sehingga ke hari ini ya, pihak berkuasa tak mau bersuara pimpin politik tak nak bersuara maka sudah sampai masanya rakyat bersuara, bila rakyat bersuara memperkatakan perkara yang benar itu dikatakan salah hmm. saya rasa ini masalah yang kita apa tu hadapi dan kalau ini cara kita menangani masalah masalah ini akan terus menjadi masalah dan kita tidak akan dapat menyelesaikan masalah seperti ini sebab itu saya mintalah ya kepada pihak berkuasa dan pihak pemimpin di negara kita bukan bila kita bercakap nak berhimpun oh dia kata oh kita ada cara yang berhemah berhemah macam mana you nak menghalalkan yang haram dan mengharamkan yang halal tak boleh bukan Bro, sekarang betul benda ni macam trend lah bro Yang haram tu di Macam di diangkat seperti Tak ada apa, -apa. ha. ha. Ini, ini, masalah yang berlaku Seolah-olah kita lihat apa yang dikatakan oleh Machiavelli kan <mata> matlamat menghalalkan cara, cara. ini yang ia, yang sedang berlaku dan ia tak sepatutnya berlaku dalam sebuah negara mengamalkan sistem demokrasi dan kebebasan kita untuk bersuara bertimpun yang dijamin dalam perlembagaan. Saya yakin dan percaya ya apa yang berlaku pada malam ini akan membuka mata ha, di kalangan rakyat negara kita akan melihat bagaimana keadaan kita yang sebenar dan perlunya ya rakyat bangun untuk membetulkan keadaan ini. Sebab kalau pihak berkuasa dah tak boleh diharap dan pemimpin pun eh, tak boleh diharap, mereka nak ber, apa tu menyelesaikan masalah dengan cara kemah aja. Kita tak nampak pun apakah cara hikmah dia Banyak isu-isu yang berlaku ini Masalah tak selesai juga Jadi sudah sampai masanya Kalau pihak yang berkuasa pun tak mampu nak buat Yang telah diberi kuasa Pemimpin yang ada kuasa pun tak mau selesaikan Sebab itu rakyat akan turun di jalanan Dan kalau kamu halang juga Saya yakin dan percaya Semakin ramai akan datang Semakin ramai yang akan berkumpul Untuk menyatakan ya, pendapat mereka Untuk menyatakan pendirian America.